kita gerakkan aset. Ini dua aset kita sekarang juga dengan kekuatan lebih kurang dalam 12 orang bagi untuk APMM ni, dan juga ni kerjasama di antara Maritim Negeri Selangor dan PPM Negeri Selangor dalam menguasakan perintah kawalan pergerakan ni bagi menentukan semua komuniti pelaut ini mematuhi segala arahan yang telah diberikan. Sebab Negeri Selangor ni panjang pantai dia saja lebih kurang 218 km, dia dan keluasan laut melebihi 7,000 km persegi. Jadi laut juga merupakan salah satu ini perairan yang penting bagi mengelakkan kemasukan ini pendatang-pendatang tanpa izin, seperti yang kita sedia maklum negara lain juga terjejas dalam isu COVID-19 ini. Jadi usaha-usaha dipertingkatkan bagi mengawal perairan ini supaya tidak dicerobohi, bagi mengelakkan perkara buruk ini yang akan berlaku kalau kita gagal. Pantauan kita tadi, kita dapati tiada banyak pergerakan yang berlaku. Cuma pergerakan yang berlaku hanyalah pada kapal-kapal dan bot-bot domestik, iaitu yang membawa barang-barang keperluan asas, terutamanya pergerakan daripada Pelabuhan Kelang ke Pulau Ketam. Pemeriksaan terhadap bot-bot yang beroperasi di kawasan perairan juga mendapati hasil daripada laporan mereka mendapati tiada iaitu kurang pergerakan yang berlakulah di laut. Terutama sekali pemantauan dari aktiviti memancing ikan. Jadi memang terdapat kesedaran daripada masyarakat tentang aktiviti memancing ikan, iaitu aktiviti rekreasi di sekitar perairan buat masa ini kita elakkan.